pertamanya saya nak menjawab Farid Bunta tadilah. Memang kerja dia untuk nak memputar belit fakta. Semata-mata saya percaya untuk kepentingan politik. Saya telah menjawab di dalam Dewan tadi secara jelas. Dan kita konsisten pada tahun lepas pun bila ditanya soalan yang sama berkaitan dengan operasi di Syria dan Iraq, saya dah nyatakan bahawa kita tak terlibat dan troop kita tidak berkemampuan pun dan mereka diberikan arahan tak boleh keluar daripada sempadan Saudi. Jadi kalau sekiranya mereka nak tuduh saya berbohong atau menyelindung daripada apa yang telah saya bentangkan dan nyatakan di dalam Dewan, buktikan. Saya tak ada benda nak takut, tak ada bimbang. Saya bersandarkan kepada fakta. Kalau sandaran mereka itu hanya berkisar kepada liputan akhbar, tadi saya dah nyatakan bahawa tindakan mereka tidak bertanggungjawab. It's wishful thinking on their part. But we have covered our position in Saudi. The Saudi leadership knows that the presence of our troops there is not to be involved in the offensive, whether it is in Yemen, whether it is in Iraq or in Syria. And I've said this consistently, and there's no proof that our troops are involved in those two offensives. So to say otherwise, to say that I'm lying to the Dewan, I think it's wishful thinking on their part, but the facts do not back up what they say.